بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول رب العالمين وشفيع المذنبين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه wa man sar ala nahjihi wa ihtada bi hadihi wa istanna bi sunnatihi la yumiddin amma ba'du muslimin dan muslimat para jemaah para pencinta ilmu para pencinta al-Quran sekalian assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah syukur kita kepada Allah Azza wa Jalla pada pagi ini 5 September 23 Kita teruskan pengajian kita dalam tafsir Tafsirul Quranul Karim Iaitu Tatimah Perbincangan kita melengkapkan 2-3 perkara yang berkait dengan Surah Al-Fatihah seperti yang telah kita sebut Surah Al-Fatihah adalah surah yang terbaik Yang paling afda dalam Al-Quran Telah kita nyatakan beberapa kelebihannya, fadilatnya dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang sangat jelas. Yang sangat jelas. Sambungnya kita pada kali ini ada beberapa perkara yang kita nak sebut Sebelum daripada itu mengambil berkat daripada Ummul Kitab jadi kita mula baca Al-Fatihah A'udzu billahi minasy shaytanir rajim Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi rabbil alamin الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ مَالِكِ يَوْمِ الدِّينِ إِيَّاكَ نَعْبُدُ وَإِيَّاكَ نَسْتَعِينِ اهْدِنَا الصِّرَاطَ الْمُسْتَقِيمَ صِرَاطَ الَّذِينَ أَنْعَمْتَ عَلَيْهِمْ غَيْرِ الْمَغْضُوبِ عَلَيْهِمْ وَلَا Dolin. Amin Akhir ya, ni kita nak suruh bunyi amin Sebab kita akan bincang tentang perkara yang berkait dengan amin Berkait dengan amin InsyaAllah Baik para pelajar sekalian Jadi Alhamdulillah Syukur kita kepada Allah Azza Wajalla. Surah Al-Fatihah ini surah Surah yang dibaca As-Sab'ul Mathani Salah satu daripada nama dia Iaitulah tujuh ayat Yang diulang-ulang Paling kurang kita ulang Satu kali satu hari berapa kali Tujuh belah kali yang resmi Resmi itu maknanya Salat fardu kita tujuh belah kali Yang tak resmi Banyak lagi Atas rajin kita rajin solat rajinlah ber berfatihah jadi Alhamdulillah dalam Al-Fatihah ini mengandungi banyak sekali kelebihannya, fadilatnya dan apa ni kedudukannya yang besar di sisi Allah Azza Maknanya kata sehingga dikatakan oleh para ulama, sirul Quran Al-Quran tu kesimpulan dia Intipati dia duduk di mana Duduk dalam Al-Fatihah Semua tu Rahsia dia terkandung dalam mana Dalam ayat Iyaka na'budu wa nasta iyaka nasta'in Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in Hanya engkau Kepada engkau yang kami sembah Dan kepada engkau lah kami minta pertolongan jadi kita bila kita mengaku di sini ayat ni ayat iya kana budu wa iya kana in inilah ayat yang mengajar kepada kita dua perkara yang pertama tentang kita bila kita nak sembah kita wajib hanya sembah Allah saja bahkan cara sembahan perbuatan-perbuatan itu tidak dibenarkan untuk dibuat kepada makhluk kita sujud pada Allah Jadi kalau kita sujud pada makhluk Satu perbuatan yang salah Perbuatan yang silap Termasuk lagi sujud orang ke Kita kata jangan Jangan bermudah-mudah Kamu yang dalam ayat ini Iyaka Iyaka na'bud Hanya Tengok dia guna ayat Hanya Engkau sajalah yang kami sembah Ayat ini menunjukkan kepada ayat tauhid murnikan tauhid kita kepada Allah Azza wa Jalla tidak ada sembahan tidak ada pujaan yang kita lakukan ialah kecuali kepada Allah Azza wa Jalla Ayat ini ditafsirkan dengan ayat surah Az-Zariyat Surah Az-Zariyat surah uh, sur, ayat 56 وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ jinna إِلَّا insa وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ ma khalaqtul Allah kata aku tak jadikan jin dan manusia illa liya'budun kecuali supaya mereka mengabdikan diri kepadaku aku tak jadi jin dengan manusia kecuali supaya mereka mengabdikan diri kepadaku maknanya kita ni kena mengabdikan diri na'bud kita hanya sembah Allah dalam masa mana? Dalam masa 24 jam Bukan hanya 25 minit Seperti yang kita solat sekarang ni Kalau tengok ke kita solat sekarang ni Sekejap ya tak? Satu solat mungkin 5 minit 5 solat 25 minit Kita telah Mungkin kena sembah Allah dalam masa 24 jam Kerana itu Sepatutnya kalau pengakuan Kita kata seorang Iyaka a'bud hanya kepadamu ya Allah kami sembah Aku sembah Kenapa Allah Ta'ala mari Iyaka na'bud Kami sembah ha. Wa iyaka nasta'in Hanya kepada engkau Engkau lah saja kami mau pertolongan Ayat ini ayat murnikan tawakal kita kepada Allah Mana kita bertawakal Kita minta pertolongan dalam perkara-perkara yang gaib pergantungan hati kita ni hanya kepada Allah Azza wa Jalla. Karena itu kita kena buang semua perkara yang berkait dengan yang bercanggah dengan iyyaka nasta'in. Hei, baca Quran iyyaka nasta'in. Lepas solat pergi gantung tangkal azimat. Hai, hey, apa benda awak ni? Duk main tangkal-tangkal azimat lah Pegayu ah, tak. tak? Tangkal-tangkal azimat tu buang belaka jangan ada. Itu semua karut dia. Ya mana dua ni dipanggil manazil dua kedudukan yang besar lah yang menentukan seorang itu betul-betul beriman betul-betul mengabdikan diri kepada Allah Azza wa Jalla Allahumma ja'alna ya Rab ya Allah jadikan kami di kalangan hamba-Mu yang beriman yang menyembah hanya semata-mata kerana ya Allah dan bertawakal ke atas-Mu ya Rabbal alamin ya arhamar rahimin maka ulama kata kenapa rahsia Allah Taala sebut iyyaka na'bud tidak tidak abud. Sebab Allah kata kita ni bila sembah Allah suatu sembahan suatu kerja yang begitu berat kita nak buat seorang tak mampu jadi kita semua kita ini diminta supaya mengabdikan diri kepada Allah. Karena itu dia guna dhamir na'bud mana kami. Kami sembah. Nastain kami minta pertolongan. Jadi kita semua yang bersifat dengan makhluk ini semuanya kena minta dengan Allah semuanya kena uh, berabdi apa ni beribadah kepada Allah azza wajalla Allahu akbar itu besarnya kedudukan kita iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in jadi kalaulah kita duduk sini mengaku beriman kepada Allah mengaku mengabdikan diri kepada Allah tapi kita masih lagi terikat dengan benda-benda lain kita kata tidak semalam mana dah sebut tidak bercanggah ayat iyyaka na'budu dengan ayat ala wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa sebab penjelasan dia sebab kita tidak salah mengambil sebab tak salah mengambil sebab hanya Allah Taala kita minta tolong jadi kita ni, sekarang ni kita nak makan kalau nak makan tak ada lagi kita pakai duduk dekat dapur berdoa oh, ya rabbi ya karim berilah aku nasi aku nak makan kena ambil sebab ittikhazul asbab ambil beras basuh letak dalam periuk nyala api masuk air baru jadi itu dia panggil ittikhazul asbab jangan keliru di antara pergantungan hati dengan semata-mata mengambil sebab tak salah pergi jumpa doktor minta ubat tak salah kala kalau minta pergi dengan jumpa bomoh yang dia hidup panggil jin malang jin tu jin ah itu yang salah ah ha. ya bom-bom yang mengaku ilmu ghaib itu yang silap kerana itu kata sebagai ulama imanuka tulis kaedah ni imanuka awwalu ma bihi nataqat bihi lisanu imanuka awwalu ma nataqat bihi lisanu tanda keimanan awak itu iaitu apa yang disebut awal case Awal peristiwa Keluar daripada mulutmu Contohnya bila kita Jalan-jalan tiba-tiba kita sepak ke bawah Allahu Akbar Jalan-jalan licin bismillah Jadi semua benda tu Sebut nama Allah Jadi kalau mari sebut sini Awal bila kita pergi tempat takut Panggil jin Eh Tok Ayah Jangan kacau kita lalu kat ni Tak Jadi iman kita tu Apa yang terkuat daripada lidah Jadi kita lidah kita ni supaya Tidak lara Tidak lalai Haan, maka kita kena para jemaah sekalian para pelajar sekalian sentiasalah bahasa kita dengan menyebut nama Allah ketika kita tenang ketika kita terdesak ketika kita terlantah ini terlantah disebut dalam kaya berat lagi kita ni ha, jangan duduk gurau-gurau jangan duduk main-main baik apa sebab kenapa al-Fatihah ini diulang wajib kita dah bincang dah semalam wajib baca Fatihah dalam solat. Nah, cuma khilaf tentang solat jahri, solat siri, nak baca kuat baca pelahan itu kita kita dah bincang. Tapi apa rahsia? Ha dengan rahsia ni apa penting? Apa rahsia kenapa dalam solat kita mesti baca? Mesti baca Al-Fatihah. Jawab dia ni, rahsia dia alal musalli istihdar an yastahdira menjadi kuat kewajipan bagi orang sholat itu menghadirkan dalam hati dia semua makna al-Fatihah. Semua makna al-Fatihah. Jadi kita mula dengan Allahu Akbar, Allah Taala yang Maha Agung. Kemudian wajah tu wajah fatara as wal aku hadapkan muka aku ni kepada Allah yang mencipta langit dan bumi. Maka amin apa ni makna mengagungkan Allah Taala dari Al-Fatihah Allah Taala yang maha besar wa akbar min kulli syai maha agung daripada segala yang agung wa annaka Jamil semua pujian-pujian yang baik semua pujian-pujian yang baik yang besar itu huwa lillah semuanya berhak untuk kita beri kepada Allah Azza wa Jalla saja nah, jadi kita kena ber Allah sebab apa? Kita kena ingat. Li'annahu huwa rabbul alamin. Kerana Allah Ta'ala lah yang menciptakan alam ini. Wa mudabbir. Mentadbir. Menyusun atur perjalanan alam ini. Siapa dia? Allah Azza wa Jalla. Dan rahmat Allah Ta'ala yang sangat luas. Meliputi segala makhluk dia yang kafirnya, yang berimannya, yang doainya, yang kuatnya, termasuklah makhluk-makhluk yang tidak berakal, hayawan-hayawannya, semuanya duduk di bawah kuasa Allah Azza wa Jalla kemudian Allah Ta'ala bersifat dengan rahim bersifat dengan kasih hamblas kasih sayang dia kepada orang yang beriman dan Allah Ta'ala yang memiliki hari pembalasan maka kata itu fahuwal mustahakul ibadati wahdahu Allah saja yang berhak kita puja dan kita puji tidak ada sekutu bagi Allah Azza wa Jalla jadi kita dek. Maknanya setiap makna ayat yang kita baca Kita mesti menghayati Setiap ayat yang kita baca Kita mesti hadamkan apa yang kita baca ha, Jangan kata hmm, Pakai orang okay, kata Loleh-loleh ha, Baca patiha tu Alhamdulillah Waladhalin Tak tahu apa Tidak terasa dalam jiwa kita Sedangkan bila kita kenal Allah Pemilik alam ini Rahmanir Rahim Maliki Yawmid ini Ini ayat besar Maliki Yawmiddin Maka di sini kata ulama Break dalam hidup kita ni Eh, hey, aku ni Semua kerja buat aku Semua perkara yang berkait dengan kita ni Akan dihisap Akan dihitung Akan dipersoalkan oleh Allah Azza wa Jalla Maka pada ketika itu Berani tak berani kita buat benda tak baik Tak berani Bila tak berani Itulah faedahnya diulang-ulang ayat Al-Quran ni supaya lepas solat kita makin baik. Ni kenapa solat kita sekarang ni solat tidak berkualiti. Dalam solat boleh lagi mikir lepas maya ini nak pergi ambil riba. Lepas maya ini nak pergi atas rasuah kau kan. Lepas solat ni nak kata kau orang. Nak share benda-benda tak baik dalam grup. Sebab? Sebab iya kan maaf. Sebab maliki yaumidin tidak terpasak dalam hati Kemudian datang lagi ayat yang berikutnya Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in Ihdina siratal mustaqim Kita waktu kita ihdina siratal mustaqim Kita kena niat kita doa Kita mohon kepada Allah Azza wa Jalla Sebab itu Selepas daripada Waladhalin Kita baca apa? Amin Kenapa baca amin? Nah, InsyaAllah sekejap lagi kita akan huraikan Kenapa selepas daripada Waladhalin adanya amin. Baik, itu dia panggil istihdaru maani al-fatihah dalam solat kita, lebih-lebih lagi dalam solat kita kita kena hadirkan, kena hadamkan, kena menghayati makna bacaan al-Fatihah dalam setiap patah ayat al-Quran yang kita baca. Mana kita na'idhinas siratal mustaqim, jalan nabi-nabi, jalan siddiqin, jalan syuhada, jalan salihin. Dan kita tak mahu menyeleweng, dan terjebak dengan perangkap adalid al maghdubi bi orang yang dimurkai oleh Allah. Siapa dia? Puak Yahudi dan pengikut dia waladalid dan puak-puak yang sesat. Siapa puak sesat? Puak Nasara dan geng-geng dia. Allahu Akbar. Jadi para jemaah sekalian, kalau inilah hidup kita, kanulah kepahaman kita kalau inilah penghayatan kita dalam solat dengan al-fatihah insya-Allah berubahlah hidup kita daripada lara kepada sentiasa menyintai Allah daripada tak ingat kepada Allah taala akan kita ingat kepada Allah sentiasa mudah-mudahan Allah taala anugerahkan kepada kita yang terbaik sebagai bekalan dalam hidup kita ni ha? berbekalkan ayat al-fatihah ayat yang paling baik yang paling agung di dalam al-Quran surah yang paling agung dalam Al-Quran kita kata Alhamdulillah ada pun uh, munasabah ha, munasabah ayat ada satu kitab yang saya sebut tajuk dia nya munasabatu awaili suwar li awa munasabatu awaili suwar li awa munasabah awal surah dengan akhir surah Dan ini kita tambah sikit ni baru ni munasabah di antara surah dengan surah ini muansarah Muhasabah di antara awal surah dengan akhir surah Menarik kita ini Ditulis oleh Dr. Abdul Karim Ibrahim Saleh Wafakullahu Azza wa Jalla Jadi kita ambil Apa perbincangan dalam kita ini Yang pertama Tentang surah Al-Fatihah Bermula dengan Alhamdulillah Berakhir dengan Waladzali Bitta ammuli Walnazar Setelah kita teliti kita selidik kita korek kita cari perhatikan di antara awal surah dengan akhir surah maka terserlah di dalamnya terkandung dalamnya perkara yang begitu ajaib yang pertama tu dia in awal surah al karimah permulaan surah yang mulia ini Allah taala mula dengan apa dengan alhamdulillah Alhamdulillah, pujian, pujaan yang indah yang, cami, yang comel itu hanya kepada Allah semata-mata. Mana kita puji Allah semata-mata? Di akhir surah, Allah Subhanahu Wa Taala sebut mencela golongan-golongan yang menyeleweng daripada Siratul Mustaqim, menyeleweng daripada keimanan kepada Allah dan iqrar mentaati Allah Azza wa Jalla ini menunjukkan bahawa kepala kebahagiaan itu iaitulah memuji Allah dan mentaati Allah Azza wa Jalla wa matla'ul afat uh, kepala kerusakan kepala ke, apa ni perkara yang tidak baik itu al i'radu anillah iaitulah lari daripada landasan hidayah Allah azza wajalla jadi ayat ni ajak kepada kita kalau mu nak mu nak selamat ikut yang awal. Nak tak selamat ikut dalam kumpulan al-maghdub u ad-dallin. Nauzubillahi min al-khuzlan. Kita minta perlindungan dengan Allah Taala daripada Allah tinggalkan kita begitu saja. Jangan. Yang kedua, yang kedua. Munasabah dia. Anna matla'hal alhamdu wassalam. Nah, yang pertama tadi diambil daripada Al-Tafsir Al-Razi Yang kedua ini Daripada Madarijus Salikin Dalam kitab Madarijus Salikin Ia menyebut tentang Perjalanan orang kita di antara Ia kena budua, ia kena stain. Jadi permulaan ayat ini Permulaan surah ini Allah Ta'ala Mula dengan puji dan puja Mengagungkan Allah Azza wa Jalla Fahwa du'a Ta'zim wa tamjid Iaitulah permohonan kita nak memohon pada Allah Ta'ala kita kena puji Allah kita kena puja Allah Ta'ala kita kena agungkan Allah Azza wa Jalla kemudian barulah mari ujung ayat eh dinas siratal mustaqim jalan tunjuklah kami jalan yang lurus jadi dalam Al-Fatihah ini Al-Fatihah sebab itulah dia jadi satu surah doa bila kita baca Al-Fatihah Bermakna kita kena niat di situ Ada doa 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 daripada mana? Bermula doa kita dengan Dengan puji Allah Azza wa Jalla Sudah kita puji Allah Kita puji Allah Kita agung, kita besarkan Allah Azza wa Jalla Maka datanglah selepas daripada itu Iaitu permohonan Ehdinas seratal mustaqim Sampai ke akhir surah Maka ini dia panggil doa nah, Dalam hadis kursi Allah kata Wali abdi masalah Bagi hamba aku Apa yang dia nak Sekarang ni kita nak apa Siratal mustaqim Jalan yang lurus Maka uh, Itu baru lengkap doa kita Jadi para pelajar Para jemaah sekalian Kalau kita nak doa Ikutlah cara Yang Allah Ta'ala ajar kepada kita Dalam Al-Fatihah ini Cuma satu tambahan lagi lah Bila kita nak doa itu Di luar salat Kita kena selawat dulu Alhamdulillah Wassalatu wassalam ala rasulillah Barulah kita minta Ya Allah berilah kepada aku apa-apa nah, Yang pentingnya Ini gaya kita doa Fa'awaluha wasilatun Awal ayat menjadi alat Untuk permohonan kita di tengah ayat Kita kata Alhamdulillah Mudah-mudahan adalah kepahaman kita Baru kita nampak indahnya susunan ayat Wa annaha min miskatin nubu min miskatin wahidah Ayat Al-Quran itu datangnya daripada Allah Azza wajalla. Bukan mari daripada makhluk Maka kita mengatakan itulah keindahan Itulah Al-Quran, itulah ijazul Quran Al-Quran itu melemahkan orang lain Daripada nak cabar dia dan nak ikut dia Kita kata Alhamdulillah Mudah-mudahan Allah Ta'ala beri kepada kita kepahaman yang baik Allah Ta'ala anugerahkan kepada kita uh, Segala perkara yang sepatutnya ada yang kita uh, lakukan Iaitulah dengan kita mengabdikan diri Kepada Allah selama mana Selama 24 jam 24 jam Baik Tadi kita dah kata Kita kata apa tadi Iaitulah Doa Al-Fatihah Ehli Nasiratul Musaqib Doa Bila kita sudah berdoa kita kata Amin Kata tak kata Selepas kita baca Fatihah, kita kata amin ke tidak? Kata amin. Alhamdulillah. Itu amin. Apa makna amin? Ha, tanda ni amin. Apakah makna amin? Ha, jadi amin di sini dengan makna Allahumma stajib. Tulis itu. Amin. Apakah makna amin? Dia kata amin tu makna dia Allahumma stajib. Ya Allah perkenankanlah permohonan kami. Haa. Bimana Allahumma fa'al bina zalik Ya Allah berikanlah apa yang kami minta Fahwa talabul mu'min min Allah An yastajib al-du'a Ya Allah Permohonan yang besar yang kami angkat tadi Apa dia permohonan yang besar kita Ihdina eh siratal mustaqim Ya Allah Amin Dengan mana istajib Amin Dengan mana istajib Maka kata di para ulama Islam Amin ni kita kena baca dalam solat dan juga di luar solat At-ta'min tulis Hukum amin Hukum kita baca amin Apakah hukum dia Maka qala al-imam nawawi Tulis Al-imam nawawi Rahimahullah ta'ala dalam kitabnya Al-Majmu' Dia kata apa Zakarna anna mazhabana istihbabuhu yani Mazhab kita yang di mazhab syafi'i Sunat lil imam wal ma'mum wal munfarid kita jadi imam kita sunat kita kata amin cuma berbeza sikit pandangan ulama amin iman tu imam kena kuat ke kena perlahan ma'mum kena kata amin munfarid solat seorang kata amin nah, jadi dalam kitab saya kata al imam wal munfarid yajharani bihi semua kita kena zahirkan dia kena kuatkan dia waladallin amin ha, jadi apa ni uh, tempat kita nak amin selepas daripada waladhalin ha. maka itu tempat kita nak amin wa yusarru biha kita perlahankan dia fi salati sirriyah kalau solat yang yang kita baca siri baca perlahan baca perlahanlah wa yujharu biha dan kita kena kuatkan bacaan amin ni kalau waktu solat jahri mana solat yang imam baca kuat walallin amin wa yu'minu fiha ma'al imam semua kita akan kata amin belaka amin belaka itu yang dikatakan oleh uh, para ulama Islam. Hmm. Di apa ni? Dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam tanya. Qala Ibnu Syihab Az-Zuri hadis dikeluarkan oleh Imam Al-Bukhari wa Muslim hatta kana Rasulullah yaqulu amin. Tanda hadis ini. Nabi kita kata amin selepas daripada baca baca Fatihah. Bukhari kata hatta inna masjidil lajjah. Bergegar masjid. Mana buka kata pelahan-pelahan dok -pelahan Wala tolin, Amin. Lah. Bunyi suara amin, tapi jangan bertempik lah Dia panggil suara spontan. Amin. Ha, jadi ini, cuma tak apalah kita ambil panas yang mazhab kita lah senang semua orang baca amin kuat baca amin kuat kecuali ada mazhab kata imam kena perlahan sebab apa imam kena perlahan sebab imam mengaminkan bacaan dia imam berdoa tak waladda'in dinasiratal mustaqim waladda'in jadi dia perlahan amin Nah, tapi yang kita nak sekarang ni semua kita kena kena bunyi kena bunyi belaka dan ha adab dialnya macam mana adab adab kitanya bila kita imam sekali dengan sekali dengan bila imam amin bagaimana cara kita hai hey para pelajar sekalian jangan gopoh jangan belorak dalam hadis nabi sallallahu alaihi wasallam tulis hadis iza ammanal imam fa amminu Ingat Bila imam kata amin Baru kata amin Ni ada setengah orang ni tak Dia, orang panggil uh, Bahasa jenis Gopoh ni nah. Imam Waladolin Imam berhenti sekejap tarik nafas Kita belakang ni amin lah. Tengok dalam hadis ni kan Nabi kata Iza ammanal imamu fa aminu kalau imam dah amin baru kita amin ha, jangan kita dulu daripada imam jangan berlorak kata orang jangan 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 lebih daripada daripada imam kenapa ha, tengok hadis ni sahih eh? hadis ni dalam bukhari muslim daripada abi hurairah radhiyallahu qalan qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza ammanal imam fa aminu bila imam kata amin baru kita kata amin sebab tanda sebab fa innahu man wafaqa ta'minuhu ta'min al malaika siapa dia bertepatan bertepatan amin dia dengan amin malaika ha ingat boleh Siapa dia bertepatan amin dia dengan amin malaikat. Makna malaikat ni dia akan aminkan bacaan imam. Tapi malaikat dia SOP dia bukan macam yo ya macam budak-budak kita ni. Budak kita ni lawak. Setengah tu dia nak tarik apa dok. Tu imam wala doni dia siar. Wala doli amin belakanglah. Tengok. Kita kena serentak. Bila imam amin barulah kita amin. Ha. Apa kita dapat? Tanda ni belajar. Idza wa fa innahu man wafaqat ta'minuhu ta'minal malaikah, ghufira lahum ma taqaddama min zambihi Siapa dia yang bertepatan Amin dia Sekali dengan amin malaikat Maknanya malaikat akan amin Bila imam amin Sebab Nabi kata Iza amanal imam Bila imam tu amin Baru kita amin Gufira ma taqadama min zambihi Nasaya diampunkan baginya Dosa-dosa dia yang lepas Kita nak ke tak nak Allah Ta'ala ampunkan dosa kita Ha? Nak ke tidak? Jawabnya nak lah Kenapa tak nak? Jadi nampak simple je Sikit yang kerja Tapi ikut SOP Ikut dia punya disiplin Kita dapat pahala yang besar Hazal hadis Rawat as-shaykhah Rawat as-shaykhah Diriwayat oleh Imam Bukhari dan Muslim Kita kata Alhamdulillah Baik uh, Luar solat Luar solat baca juga Dalam solat pun kita baca Luar solat kalau kita baca Quran Waladzalin amin Kecuali kalau kita nak sambung surah Ha, nak sambung surah jangan di amin sebab amin ni dia bukan satu ayat daripada Fatihah tapi dia hanya menyambung mengaminkan minta Allah Taala mustajabkan doa kita tadi ihdinassiratal mustaqim contohnya kita nak nak sambung lah kita nak sambung qulil mawdu'i alaihim waladdallin bismillahirrahmanirrahim alif lam mim Dalik al la arayib fihi hudalil muttaqin tak ada amin situ. Jangan kata waladzallin amin Bismillahirrahmanirrahim. Nah, Di Google situ. Nah, sebab dia buka ayat fatihah. Dia hanya mengaminkan, meminta Allah Taala mustajakkan doa kita ya Rabbal alamin ya arhamar rahimin supaya mustajakkan doa kita tadi. Jadi setiap kali kita baca al fatihah, fi salah dalal wasalat salat kita imam, kita makmum, kita seorang, semuanya sunat kita mengatakan amin, alhamdulillah. Maka para pelajar sekalian, Jelahlah kepada kita bahawa amin ini salah satu daripada sunat. Nah, jadi uh, sami sunat uh, itu dari Pudut dari hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi kita bagi SOP, Nabi kita ajar adab, Mu jangan langgar. Jangan buat lebih daripada itu. Daripada asar, asar Ani bin Jurayj qala, qultu li Atha, akana bin Zubair yu'minu ala asari ummil Quran? Qala na'am. Jadi ini dia panggil uh, para sahabat juga telah menyebut tentang bahawa zaman Nabi dulu Lajjah Bergema masjid dengan amin para jemaah. Jadi kita kena bukan bertempik, mana spontan. Walad dalil amin Maka kata ulama at-ta'min tabi'un Fatihah amin ini mengikut Fatihah fakan hukmuhu hukmuha fil jahri maka hukum dia sama seperti surah dalam jahar ataupun perlahan. Jadi alhamdulillah para jemaah sekalian kita mengatakan alhamdulillah. Hmm? Maka hadis tadi. Hadis man iza al imam fa aminu tu kata di Ibnu Rajab dalla hadis hadis ini menunjukkan bahawa ala anna al-imam wal ma'mumin ma yu'minuna jami'an imam dengan ma'mi ma kita kena pakak amin belaka apa yang telah dibaca oleh al-fadhi tuan imam dia jangan duk takut jangan duk malas itulah yang dikatakan oleh para ulama Islam jadi kita kata alhamdulillah cuma bagaimana cara takmin ha ni kita nak nak kata lagu mana amin hmm Ha oh, ni. Kata Imam Nawawi rahimahullahu taala, mana Nawawi? <tuh> Baik, baiklah Nawawi sebut dah tadi di peringkat awal. cara-cara uh, nak sebut amin. Ingat ni pelajar. At-ta'min kita kata amin selepas baca al-Fatihah. Ah, at-ta'min selepas baca al Fatihah yang masyhurnya amin bil al wal qasr ma'a takhfifil mim kita kata amin amin nah, jadi dia ada dua harakat boleh tak? amin ataupun kita panjang amin boleh ada juga baca pendek amin tak apa ada setengah bacaan Amin. Nah, ini kata di para ulama tidak tepat. Anda dengar seorang imam dia baca Walad-dallin amin. Kata kenapa baca gitu? Dia kata adalah kita. Tapi Imam Nawawi sebut bacaan ini dalam kitab yang kita belajar dulu dalam Al Azkar dia kata yang tidak tepat yang bacaan itu. sebab amin dengan makna qasidin wala amin al bait iaitu orang yang menuju kepada Kaabah. Amin dengan mana qasidin Yang kita nanya amin dengan mana Allahumma stajib Ya Allah perkenankan permohonan kami Ya Allah luluskan permohonan kami Itu maksud amin Maka kata di para ulama Berapa tepat kita kena jadi Tadi kita dah sebut tentang makna amin Amin nah, Wahyabil maddi wa takfif Tidak kata amin lah amin nah, cuma nak panjang nak pendek jangan lebih banyaklah jangan terlalu panjang amin la nah. amin yang nah, gitu baik uh, cuma timbul sikit lagi bila ke waktu amin di mana ke tempat nah tanda ni pelajar yang pertama sekali bila kita aqib al-Fatihah hmm bila kita tamat al-Fatihah kita baca amin dan uh, bila tamatnya khutbah akibat doa il khatib fi khutbatil jum'ah bila khatib susah semua sekali dah khatib tutup dah dia punya khutbah wa sallallahu alaihi wasallam boleh kita kata amin ketika istisqa imam baca doa minta hujan amin aqibal qunut kalau kita baca qunut tak kira qunut nazilah ke qunut subuh ke mengikut mazhab yang baca qunut juga kita kata amin Nah, jadi ini amin di beberapa tempat. Sebagaimana Allah Taala sebut kepada Nabi Musa alaihissalam, Qad uji badak waktu uji badak waktu Ketika Nabi Musa berdoa, minta kalah ke Fir'aun, Nabi Harun aman ala doa Musa. Nabi Harun kata amin amin. Maka Allah Taala jawab. Tengok dalam surah Yunus ayat 89 qad uji badda'watukuma aku dah perkenankan permohonan kamu. Ha, nah, sebab Nabi Musa berdoa, Harun amin Kita pun kalau imam berdoa Kita aminkan doa dia Kita aminkan doa dia Maka bila kita amin Seolah-olah kita minta sekali dengan dia ha, Sebab itulah bila imam nak berdoa Dia kena bunyi sikit ha, Dengar ni Biar kita dengar Orang nak amin tu dia nak tahu kita kata apa Takut dia doa untuk dia Kita doa amin belakang Nanya kita Adik imam kena biar bunyi sikit Allahu Akbar Kalau lah barulah kita kata Kita kata Alhamdulillah Itu doa Jadi At-Takmi ni doa Ghairu mustaqil binafsi Tak ada amin saja Dok dia dia agak Amin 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 Lah Faham eh Tulis tu Amin Doa Ghairu mustaqil binafsi Bukan satu doa Bukan dia sendiri tu doa Tak bal murtabitun bi ghairihi dia hanya mengaminkan mempersetujukan dengan permohonan yang lepas ha, jadi mempersetujukan doa orang -orang. bila imam kata waladallin ataupun kita sendiri yang baca waladallin jadi kita kata amin selepas kita baca eh di mustaqim kita kata amin ha, kalau itu dia panggil tempat yang kita baca doa kita kata alhamdulillah jadi sesalah kita perbincangan kita tentang amin Maka dengan ini insyaAllah tamatlah Tafsir ringkas kita yang berkaitan dengan surah Al-Fatihah InsyaAllah dalam siri yang akan datang Kita akan mula tafsir surah Al-Baqarah Surah Al-Baqarah Mudah-mudahan Allah Ta'ala beri kepada kita kepahaman yang baik Dan bila kita baca Ihdinas Surah Al-Mustaqim Niat dalam hati kita permohonan Niat dalam hati kita permintaan Bukan suka-suka, bukan kata maka baca, bobe-bobe, tak tahu gapo. La. Bila kita sudah kata ihdina suratul mustaqim, amin. Ya Allah, mustajabkanlah. Ya Allah, perkenankanlah. Ya Allah, luluskanlah. Itu mana amin. Jadi kita mudah-mudahan Allah Taala luluskan kehendak kita yang maha besar. Apa dia kita apa dia permohonan kita yang besar, kita nak Allah Taala kabulkan Allah Ta'ala berikan kepada kita Siratul Mustaqim Yang kita akan berjalan di atas dunia Dan kita aman di akhirat Dipandukan oleh Al-Quran Berjalan atas Siratul Mustaqim Sampai ke dalam syurganya Amin Ya Rabbal Alamin Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Walhamdulillahi Rabbil Alamin Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh